Tatkala kanak-kanak lain mempunyai peluang untuk menimba ilmu di sekolah, namun situasi itu berbeza bagi kanak-kanak kampung di Kampung Bahagia Sandakan Sabah. Kebanyakan mereka kurang bernasib baik. Ekoran rata-ratanya merupakan anak pelarian dan tidak mempunyai kad pengenalan. Kampung Bahagia Sandakan Sabah terletak berdekatan Filipina dan merupakan penempatan bagi kaum Bajau dan Suluk. Terdapat hampir 10,000 penduduk yang menetap di sini dan majoritinya adalah orang Islam. Kanak-kanak di sini juga kurang kepada akses pendidikan termasuk pendidikan agama apabila masih ramai di antara mereka yang tidak boleh membaca Iqra, apatah lagi Al-Quran. Situasi tersebut mendapat keprihatinan aplikasi Khair yang mahu membantu penduduk di sana belajar membaca Al-Quran dan mendalami agama Islam menerusi pusat pengajian mereka, Nadi Al-Quran. Okay, kalau kita lihat belakang saya kan, wajah-wajah anak-anak kan, kebanyakan mereka ni tak ada pendidikan, mereka tak ada sekolah dan mostly mereka ni tak ada IC. Kan? Jadi saya buka kat sini sebab apa? Pendidikan tu bagi saya adalah kewajipan yang perlu dapat oleh semua orang. Jadi atas sokongan daripada rakyat Malaysia, daripada orang ramai, sokongan terhadap aplikasi Khair, aplikasi kebaikan, dapat kami menggerakkan kerja-kerja seperti ini, melahirkan lebih ramai anak-anak yang tidak berkemampuan, yang tidak berkesempatan seperti ini. Jelas Abdul Rahman, pusat Nadi Al-Quran di Kampung Bahagia bermula pada 2022 dengan 14 orang pelajar. Dengan hanya menggunakan ruang yang kecil, pelajar semakin bertambah kerana ramai kanak-kanak dan golongan dewasa mahu mempelajari Al-Quran. Bahkan setiap kali kelas pengajian bermula, ada kanak-kanak yang berdiri di tepi tingkap untuk cuba memasuki kelas sehingga ada yang sampai menangis. Namun dengan sokongan orang ramai terhadap aplikasi Khair, kelas Nadi Al-Quran dapat diperluaskan apabila mendapat satu lagi rumah untuk dijadikan kelas. Bismillahirrahmanirrahim. Bagi salah seorang tenaga pengajar, Akmarul Abdul Rahman, dia bersyukur kerana dengan bantuan aplikasi Khair, banyak penduduk di sana boleh membaca Al-Quran. Jelasnya, meskipun kanak-kanak di sana tidak boleh bersekolah di sekolah bangsaan, namun mereka masih boleh menuntut ilmu di pusat tersebut. Mula-mula satu kelas, kelas ini, dua dalam 20 orang. Kemudian buka dalam lagi, dua orang anak saya, Muhammad Arif, yang ajar. Jadi kami tambah murid 30 orang, jadi 50 orang semua. Nah, kemudian tambah lagi sebelah buka kelas baru tu sebanyak 4 kelas, tambah dalam 130, jadi 180 orang lah sekarang ni pelajar kami. Aplikasi Khair kini menyasarkan 1,000 pelajar dapat menimba ilmu di pusat Nadi Al-Quran. Aplikasi Khair merupakan satu aplikasi yang menghimpunkan segala program kebaikan dan agama. Hasil sokongan menerusi mukturan aplikasi Khair, ia telah membantu ramai asnaf dan kanak-kanak menerusi program Tautan Kasih dan juga Nadi Al-Quran.